Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali ke SK Studio yang mana pada hari ini kita akan membincangkan sambungan daripada video Edutalks yang lepas, iaitu berkenaan dengan Education in Post-COVID-19 World 9 Ideas for Public Actions. Bagaimana cara-cara atau langkah-langkah yang perlu untuk kita ambil untuk kita tangani bersama. Okey, yang disenaraikan seperti yang berikut. Kita lihat cara ataupun langkah yang pertama yang digariskan dalam kajian ini ialah a strengthen public commitment to education as a common good. Okey, butiran ni kita lihat uneven opportunities that divide people within across the nations in fact seem to be worsening. Okey, semakin lama semakin besar jurang kesenjangan. Ketaksamaan semakin membesar di antara beberapa kelompok yang tertentu. Okey, terdapatnya a broad distribution of capabilities and diversity of talent yang mana kita perlu untuk kita maximize, yang perlu untuk kita ambil sebaik yang mungkin untuk kita naikkan potensi mereka. Okey, poin yang penting dekat sini ialah public health and public education are closely interconnected, which is mereka saling bergantung di antara satu sama lain. What are they need ialah collaboration, solidarity and collective action in order for a common good. Okey, untuk kepentingan bersama. This building a civic trust, deepening human empathy, progressing in science and appreciating our common humanity, yang mana perlukan keseimbangan dari segi pendidikan dan juga kesihatan pada masa sekarang lah yang paling penting. Mereka perlu untuk bekerjasama, menyumbang saran, saling memberikan input untuk membantu kedua-dua sektor ini bergerak secara seiringan. Community engaged and community led learning is key component of education and must be central to any strategy that address present and future challenge. Bermaksudnya komuniti yang berasaskan komuniti lah, contohnya perpustakaan awam, kempen-kempen, itu semua adalah perkara yang penting. Institut ini memainkan peranan sebagai komplement, sebagai backup kepada sekolah yang mana memberikan pembelajaran secara formal. Mereka adalah complementary, adalah backup ataupun mereka adalah melengkapkan, kerana mereka juga berperanan penting dalam menyebarkan ilmu dan juga pengetahuan. Inisiatif yang kedua dalam kajian ini ialah an expanded understanding the right of education. Okey, bermaksud hak pendidikan yang mana kita perlu untuk sebar luaskan lagi kesedaran berkenaan dengannya lah. Education is a fundamental and universal human right. Oleh itu, bagaimana cara sekalipun doktrin ini perlu untuk kita tetapkan ataupun berada dalam hati setiap orang dan juga setiap autoriti yang bertanggungjawab. In this time of disruptions, we have seen how difficult it is to ensure the availability of functioning educational institutions and program in acceptable qualities. Okey, kita tak, dalam masa sekarang kita ada pattern ataupun sistem yang baru dalam pengoperasian sekolah, tidak seperti yang dahulu. The deployment of radio, television to support the continuations of students' academic learning during COVID-19, while the school closure remind us of the importance of this media for education, culture and the general knowledge. Pendekatan pendidikan melalui televisyen dan juga radio sangat penting kepada mereka yang tidak mempunyai akses kepada internet ataupun konektiviti yang lemah. Seperti mana juga poin yang pertama tadi, pihak-pihak selain daripada sekolah juga perlu mempertimbangkan kandungan pendidikan dan juga pengetahuan yang diberikan kepada bukan sahaja kanak-kanak, pelajar, malah public secara amnya. Bahagian yang ketiga pula, the importance of teaching profession and teaching collaboration. Firstly, many parents now obliged to follow this and supervise their children learning at home have acquired a clearer awareness of the complexity of the teacher work. The center of any educational process is the human relationship between the students and also the teachers, di mana guru menghadapi cabaran untuk supervise dan juga untuk mendekati murid mereka secara jauhlah, secara atas talian. Okey, di mana mereka perlu untuk fahami bagaimana murid tersebut, tahap mereka, apa masalah yang dihadapi, apa kelemahan dari segi subjek dan konteks kandungan, perlu melaksanakan lebih effort daripada kebiasaannya lah. Kesimpulan kepada tiga langkah yang disebutkan tadi ialah yang pertama ialah institusi publik juga perlu untuk memainkan peranan sebagai backup kepada sekolah. Yang kedua ialah kita terus untuk menyebarluaskan dan sentiasa ingat doktrin bahawa
pendidikan adalah hak untuk setiap orang dan tidak mengabaikannya. Dan yang ketiga ialah bagaimana setiap daripada pihak yang berkepentingan, stakeholders, ibu bapa, guru, pemain mereka yang berautoritis, murid perlu untuk memainkan peranan masing-masing dan sedaya upaya dalam meminimalkan kesan COVID-19. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.